Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik KSSM Tingkatan 5. Okey, cikgu nak sambung bab 3 Matematik Pengguna untuk tajuk insurans. Okey, sebelum tu terima kasih kepada semua yang telah follow cikgu yang dah subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Okey, seterusnya kita pergi kepada latih ekstensif. Soalan yang pertama, okey, berikan 3 contoh risiko boleh diinsurankan yang dihadapi oleh seorang peniaga yang memiliki sebuah bangunan kedai. Okey, so dekat sini dia nak 3 contoh risiko, okey, untuk peniaga yang memiliki sebuah bangunan kedai. Okey, yang pertama, okey, risiko yang pertama, cikgu ulang lagi sekali. Risiko kecurian harta benda, risiko kecurian harta benda. Okey, dalam kedai yang dimasuki pencuri lah. Okey, dalam kedai yang dimasuki pencuri. Okey, ni risiko biasalah. Risiko yang pertama. Okey, yang kedua, risiko barang dagangan rosak. Risiko barang dagangan. Okay, dagangan rosak semasa perjalanan. Perjalanan. Okey, dan risiko yang ketiga, risiko bangunan kedai terbakar lah. Okey, risiko bangunan kedai terbakar. Okey, so dekat sini cikgu bincang 3 sajalah. Sebenarnya banyak lagi risiko Okey, pergi kepada soalan yang kedua. Okey, mengapakah prinsip indemnity penting dalam kontrak insurans? Okey, yang ni cikgu nak ulang balik apa dia prinsip indemnity ni Okey, first sekali, okey, yang ni kita ni pemegang polisi lah. Pemegang polisi. Okey, ni syarikat insurans. Okey, syarikat insurans. Okey, so kita bayar kepada syarikat insurans ni premium. Premium. Okey, dan syarikat insurans ni bayar kepada kita pampasan. So pampasan yang dibayar pada kita ni menggunakan prinsip indemnity. So pampasan ni ikut prinsip, ikut prinsip, prinsip indemnity. Okey, apa dia prinsip indemnity ni? Prinsip indemnity ni syarikat bayar, syarikat bayar mengikut, mengikut apa yang dituntut, apa yang dituntut. Okey, maksudnya kalau kita tuntut 2000, syarikat akan bayar 2000 lah. Okey, itu contoh ringkas So soalan dekat sini, mengapa prinsip indemnity ni penting? Okey, untuk memastikan pemegang polisi dalam kedudukan kewangan yang sama dengan sebelum berlakunya kerugian Okey, so cikgu tengok dekat sini untuk memastikan pemegang polisi. So pemegang polisi, cikgu ringkaskanlah. Cikgu bagi gambar ni pemegang polisi berada dalam kewangan, berada dalam kewangan yang sama, yang sama seperti sebelum berlakunya kerugian
Maksudnya kita ambil insurans ni bukan untuk kau untung lah, okay? Bukan untuk mengambil keuntungan, eh? Okay, tapi kita nak kontrol kewangan kita lah. Okay, yang ni pelajar boleh rujuk, eh, muka surat 75 lah. Okay, dalam buku teks. Okay, settle untuk prinsip indemnity. Okay, soalan yang ketiga. Apakah perbezaan antara insurans kemalangan diri, okay, insurans kemalangan diri, insurans hayat dan insurans perubatan lah, insurans perubatan dan kesihatan. So kat sini dia nak beza, eh. Okay, first kali insurans kemalangan diri lah. Okay, insurans kemalangan diri dan diri. So apa dia insurans kemalangan diri? Melindungi pemegang polisi, eh. Melindungi pemegang polisi, pegang polisi sekiranya, okey, berlaku kecederaan, kecacatan dan hilang upaya atau meninggal dunia. Okey, berpunca daripada kemalanganlah, berpunca dari kemalangan. Okey, yang kedua insurans hayat. Insurans hayat. Okey, insurans hayat ni membayar pampasan sekiranya pemegang polisi ni meninggal dunia lah. Okey, ataupun pampasan dibayar sekiranya, ya, pemegang polisi meninggal dunia. Meninggal dunia. Okey, kerana kematian biasa, eh. Kerana okey, kematian biasa. Penyakit atau okay, kemalangan dalam tempoh perlindungan, eh. Kemalangan dalam tempoh perlindungan. Okey, so settle, eh, insurans hayat. Seterusnya kita pergi kepada insurans perubatan lah. Okey, insurans perubatan ni, yang ni cikgu buat kat atas lah. Okey, melindungi belanja perubatan, eh. Melindungi belanja perubatan. Perubatan. Okay, faedah penyakit kritikal dan lain-lain lah. Faedah penyakit kritikal. Kritikal. Maksudnya insurans perubatan ni biasanya dikaitkan dengan medical card lah, paling mudah, eh. So pelajar boleh pause dulu, eh. Pelajar pause, pelajar baca dan pelajar fahamkan lah. Okay, settle soalan yang ketiga. Seterusnya kita pergi kepada soalan yang keempat. Okey, sebuah syarikat insurans membayar pampasan, okey, atas tuntutan insurans motor seorang pemegang polisi insurannya. Okey, tuntutan tersebut mengandungi kerosakan kereta pihak ketiga. So main point dia dekat sini, eh. Pihak ketiga dan kebakaran kereta yang dialami oleh pemegang
Polisi. Okey, soalan dia nyatakan polisi insurans motor yang mungkin dibeli oleh pemegang polisi tersebutlah. So, polisi pihak ketiga eh yang dia beli eh. Tekan polisi. Okey, polisi pihak ketiga. Kebakaran dan kecurian, curian atau polisi komprehensif, polisi komprehensif, komprehensif. Okey, so mudah ya, maksudnya sebuah syarikat ni dia bayar pampasan atas tuntutan tu, atas tuntutan insurans motor seorang pemegang polisi insurannya. Okey, tuntutan tersebut mengandungi, so tuntutan dia ni mengandungi kerosakan kereta pihak ketiga. Jadi polisi yang dibeli polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian ataupun polisi komprehensif. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang terakhir untuk hari ini eh. Soalan yang kelima, wanita telah membeli sebuah kereta daripada sahabatnya. Okey, tanpa membeli insurans. So dia tak beli insurans. Okey, insurans motor baru untuk kereta tersebut kerana insurans motor sedia ada belum tamat lagi. Okey, dia juga tidak menghubungi JPJ lah. Okey, untuk menukar hak milik kereta tersebut kepada namanya. Okey, pada suatu hari dia telah mengalami kemalangan dan keretanya telah rosak di bahagian hadapan. Berdasarkan situasi tersebut, adakah wanita boleh membuat tuntutan daripada syarikat insurans? Okey, beri justifikasi anda. So dekat sini of course tidak boleh eh, tidak boleh. Okey, kenapa tidak boleh? Kerana polisi insurans. Okey, kerana okey, wanita wanita tidak mempunyai kepentingan lah, tidak mempunyai kepentingan dengan boleh insurans. Boleh insurans ke atas kereta itu. Itu disebabkan pemegang polisi ataupun pemilik polisi, pemilik polisi ialah ialah sahabatnya. Okey, so kalau kita beli kereta paling mudah sekali eh, kita kena beli insurans, kita kena pergi JPJ dan tukar nama lah. Okey, jadi hak milik kita baru bila berlaku aksiden baru boleh kita claim insurans. Okey, untuk kes wanita ni dia tak boleh nak claim. Okey, sebab dia tidak menghubungi pun JPJ untuk tukar hak milik kereta. Dan yang paling penting sekali, dia tak beli pun insurans untuk diri dia eh, dengan anggapan insurans kenderaan tersebut masih hidup lah. Okey, so itu saja daripada cikgu untuk hari ini. 5 soalan mudah eh, introduction untuk tajuk insurans. So cikgu akan sambung video untuk part seterusnya lah, part yang kedua, soalan 6 hingga 10. Okey, itu saja daripada cikgu. Boleh like, komen dan subscribe. Terima kasih semua. Assalamualaikum.